Kalau korang buka YouTube Malaysia minggu ni, ada satu benda yang haunting everyone's feed. Trailer filem Pemuja. Dan kalau korang membesar dengan filem Melayu, nama David Teo dan Metro Elf selalunya dikaitkan dengan satu benda. Kuantiti. Tapi, bila trailer Pemuja ni drop kat YouTube baru-baru ni, something felt different. Tone dia, color grading dia, Even the pacing of the trailer tu sendiri nampak lebih matang. Trailer Pemuja ni dalam masa tak sampai 48 jam dah mula berhantu kat TikTok and Twitter. People are talking. Ada yang kata finally a real horror. Tapi ada juga yang skeptical. But here's the thing that caught my eye. Pemuja bukan sekadar cerita hantu biasa. It's trying to do something with the ancestral home trope yang kita dah biasa tengok but with a 2026 twist. Tapi, ada satu misteri besar kat sini. Aku perasan satu disconnect antara apa yang kita nampak dalam trailer dengan apa yang tertulis kat kertas. Kalau korang buka Wikipedia atau portal berita filem, ada dua nama besar yang tersenarai sebagai cast: Namron dan Maria Farida. Tapi, here's the thing. Diorang tak ada langsung dalam trailer ni. Kenapa studio buat macam ni? Kenapa simpan heavy hitters macam Namron, The Gold Standard of Malaysian Acting dan Maria Farida? Ini yang aku nak bedah. Is it a marketing masterstroke or are they just cameos? Dalam trailer ni, fokus utama adalah pada watak Akil, lakonan Ki Razali dan Kistina lakonan Yasmin Hani. Plot dia nampak macam bread and butter genre seram. Pasangan moden balik ke rumah pusaka. Aku baca sinopsis kat Wikipedia and it gets interesting. Kristina mula nampak benda-benda pelik. Akil being a typical husband in a horror movie, fikir tu semua halusinasi sebab trauma. From the trailer nampak there's a shift in Kristina's character. Kita nampak dia mula detaching dari reality. Aku perhati kat social media ramai yang mula buat teori. Is this a possession movie or a psychological breakdown? From the trailer looks like the core of the story is transformation. Watak Kristina bukan hanya nampak hantu. She's becoming something else. Dan inilah point yang banyak orang kat social media bincangkan. Ramai yang mula buat teori. Is this a possession movie or a psychological breakdown? is she possessed by a demon or is it a genetic curse kat sinilah filem ni cuba elevate genre seram kita dia tak cuma guna hantu keluar dari almari tapi dia main dengan psikologi kehilangan identiti this can be good sebab penonton malaysia dah immune dengan hantu terbang-terbang kita dah tengok semua jenis pocong dan pontianak jadi apa yang tinggal untuk takutkan kita the answer is human intervention with the dark side. Now, let's talk about the elephant in the room. Nama Maria Farida disenaraikan sebagai Dukun Sharifah. Secara logiknya, kalau tajuk filem ni pemuja, watak Maria Farida ni sepatutnya jadi centerpiece ataupun punca segala konflik. Tapi kenapa dia tak ada dalam thriller? I have a theory kalau kita tengok trend filem seram moden macam Hereditary atau Long Legs, studio selalunya hide watak antagonis utama untuk bina rasa tak selesa. Mereka nak kita tertanya-tanya, siapa Maria Farida dalam dunia ni? Adakah dia seorang dukun yang elegan atau sesuatu yang lebih menyeramkan? Dia mungkin the antagonist yang kita tak nampak. And then we have Namron. Namron bukan pelakon yang ambil sebarang job kalau dia ada dalam filem ni, I'm predicting and this is just a prediction yang watak dia akan bawa elemen folk horror yang lebih berat. Mungkin dia adalah moral kompas ataupun orang yang tahu sejarah gelap ruhah tu. Simpan Namron daripada thriller adalah satu gamble. Ia buat hardcore film fans macam kita rasa curiga tapi dalam masa yang sama excited. Mungkin ini sebenarnya satu taktik pemasaran mereka tak jual hantu, mereka jual misteri pelakon. Anyway, siapa sebenarnya orang di balik tabir filem pemuja ni? Filem ni diarahkan oleh Azmi Afandi yang juga bertindak sebagai penulis skrip. Kalau korang perhati, Azmi ni bukan nama baru yang buat kerja tangkap muat. Dia ada visi untuk bawa balik kegemilangan serap Metro Wealth tapi dalam bentuk yang lebih refine. Dan sinematografi Devon Raghavan untuk filem ni nampak lebih moody and dark berbanding filem-filem seram bajet rendah yang kita selalu nampak. Devon ni bukan calang-calang sinematografer. -calang Dia pernah terlibat dalam filem macam Susuk 2008 dan CCTV 2015. Dia pakar dalam mencipta visual yang unsettling dan dark. Satu lagi aku nak sentuh, Donald Bangkong yang buat muzik untuk filem ni. Music dalam thriller tu bukan sekadar loud noises tapi ada dissonance yang buat kita rasa tak selesa, unsettling. Tapi kenapa Azmi Afandi, pengarah dan David Teo berani buat filem ni? Sebab secara historinya, filem seram adalah safest bet dalam industri kita. Even with a modest budget, kalau thriller hook penonton, pulangan dia boleh jadi berlipat kali ganda. Tapi ada kritikan online yang risau atau skeptikal dengan filem ni. Diorang risau kalau filem pemuja ni cuma style over substance. Trailer nampak gempak, tapi adakah skrip dia cukup kuat untuk bertahan lebih 90 minit? Kita tunggu bila movie ni keluar nanti. Audience engagement kat Facebook pun terbelah dua. Satu side excited gila sebab bekas dia A-list. Namron, Maria Farida, Kirazali. Said lagi pula risau kalau ini hanyalah satu lagi recycled plot. Tapi kalau kita tengok visual yang dibentangkan, is nampak not too bad. So, apa konklusi kita tentang trailer filem Pemuja ni? Adakah ia akan jadi masterpiece atau sekadar popcorn horror yang kita lupa seminggu lepas tengok? If looking at online engagement, filem Pemuja dah berjaya buat satu benda. CURIOSITY orang nak tahu apa benda yang dipuja tu. Adakah ia benda yang menuntut nyawa atau adakah ia cerminan nafsu manusia sendiri? Trailer ni ditutup dengan dialog tak ada manusia boleh lawan aku. It's a classic villain line tapi dalam konteks filem ni dia rasa macam satu challenge kepada penonton. Kita hidup dalam zaman yang kita rasa kita dah tahu segalanya dengan teknologi. Tapi filem pemuja ni bawa kita balik ke akar umbi ke dalam kawasan luar bandar, ke dalam rumah lama, ke tempat di mana logik tak lagi berfungsi. Pengarah Azmi Afandi nampaknya cuba nak bridge the gap antara seram komersial dan seram artistik. Kalau dia berjaya, pemuja mungkin akan jadi penanda baru untuk filem seram Malaysia tahun 2026. Let's wait and see. Tapi risiko dia tetap ada. Dengan menyembunyikan pelakon berkaliber macam Namron dan Maria Farida, Ekspektasi penonton jadi sangat tinggi. Kalau filem ni keluar nanti dan watak mereka cuma sekadar tempelan, penonton akan rasa tertipu. Tapi kalau peranan mereka betul-betul besar dan disturbing macam aku bayangkan, then we might have a new horror classic on our hands. Kita kena tunggu 22 Januari ni untuk tahu kebenarannya di Pawagam. Adakah pemujaan ni berbaloi atau ia sekadar janji kosong dalam trailer? Actually aku nak tahu pendapat korang. Adakah korang rasa cerita seram macam ni dah basi atau korang rasa ini adalah evolusi yang kita perlukan? Drop your thoughts in the comments below. Thank you for watching, like the video and subscribe for more. Ciao.